charge and team members of hockey team men. Instructor in charge, Mr. G. D. Madhyalaga. Team members, Captain Mr. V. Sushant. The Vice Captain, Mr. M. Karnan. Mr. P. Anthony Jew. Mr. S. Kusikaran. Mr. A. Arul Nate. Mr. K. Ajit. Mr. R. Sanjeevan. Mr. S. Alilan. Mr. A. Shiron Fernando. Mr. H. K. Kanan. Mr. K. Ruvendan. Let's go to Mr. P. Anthony Jude. Mr. S. Susikaran. Mr. A. Arul Nason. Goes to Mr. K. Ajit. Mr. M. Karnan. Mr. S. Alilan. Fernando. Mr. H. K. Penan. Freshman are just Mr. R. Sanjeevan.